Ya, hari ini kita akan unboxing Mi Sport Bluetooth headset daripada Xiaomi. Dia beli dari Lazada sempena 6 years anniversary sale. Dan jika kita buka packaging ni dan lihat dia punya shipment, dia punya packaging sangat kecil dan bubble wrap, so for safety. Dan mari kita buka dan tengok dalam dia. Dia punya kedai dekat Selangor, so dia punya shipment agak cepat. Warranty 6 month warranty daripada Xiaomi. So kalau tengok dekat web Xiaomi, mana-mana ada Xiaomi authorized service center, boleh hantar kalau ada isu. Tapi setakat ni saya beli barang Xiaomi, semuanya tak ada masalah. Dan Xiaomi punya center juga agak baik. So overall ni Bluetooth headset Xiaomi Mi Sport Band. Daripada spek dia kata water resistant lah, so boleh macam kena air, no issue. Dia bagi short USB cable dengan dia punya Bluetooth headset pre-attach dengan kabel untuk charge semua. Dan ni dia punya user manual. So daripada set yang saya dapat ni, memang dia universal set, meaning language dia semua dalam bahasa English. And kalau kita tengok kat sini, ada dia punya branding ni, dia punya kabel semua pun agak robust dan agak baik kualiti dia. Dan zoom dengan lebih dekat, dia ada bagi earbud. So untuk mendapatkan kualiti bunyi yang optimum, boleh tukar dia punya earbud ikut saiz telinga. So kalau betul-betul masuk earbud tu, memang dia punya kualiti memang terbaik lah. Untuk yang wondering macam nak tengok battery percentage left, ada kat top side bila dah pair.